Polis memberi amaran tegas kepada orang ramai untuk tidak menyertai perhimpunan bantahan tulisan khot di Sekolah Tamil dan perhimpunan Say No to Zakir Naik, Equal Right to Indian and Other Races. Kedua-dua perhimpunan tersebut diadakan di Water Fountain Little India Brickfields, Ibu Negara. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Sri Mazlan Lazim berkata pihaknya tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan tegas mengikut peruntukan undang-undang sedia ada. Jadi permohonan ini kita tidak benarkan untuk buat permohonan. Jadi sekeras-kerasnya, saya tegas-tegasnya, setegas-tegasnya saya menyatakan bahawa kita tidak membenarkan himpunan ini diadakan. Jadi saya mintalah orang ramai tidak pergi berhimpun di kawasan tersebut. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Negara. Jelas Datuk Seri Mazlan, walaupun pihaknya telah menerima notis pemakluman daripada penganjur mengikut Seksyen 9-1 Akta Perhimpunan Aman 2012, namun ia tidak lengkap dan tidak memenuhi keperluan undang-undang.